Hai semua, di musim Perintah Kawalan Pergerakan ni, saya nak ajar cara buat dalgona coffee yang viral tu. Untuk buat dalgona coffee yang viral tu, kita perlukan setengah cawan air masak, 2 hingga 3 sudu brown sugar, 2 sudu besar Nescafe ataupun kopi, setengah gelas susu segar dan juga blender atau pengisar-pengisar lain. Okey, baik, mari kita mulakan. Mula-mula, kita sediakan bahan-bahan. Masukkan 2 sudu Nescafe ataupun kopi tadi. Pastikan 2 sudu, atau jika korang perlukan lebih, mungkin boleh masukkan lebih. Seperti ini. Masukkan juga 2 sudu brown sugar ataupun gula. Boleh dipilih sama ada brown sugar ataupun gula. Dan masukkan setengah cawan air masak. Kemudian tutupkan penutup blender dengan kemas dan mulakan mengisar. Okey, sediakan susu segar tadi dan tuangkan setengah cawan susu segar. Untuk mendapatkan rasa yang enak, setengah cawan sudah mencukupi. Dengan bantuan kali ini, kita boleh buat sebanyak 3 cawan minimum. Kemudian, keluarkan kopi tadi daripada mesin pengisar kita. Dan kemudian boleh tuang perlahan-lahan ke dalam bancuhan susu tadi. Untuk efek yang lebih cantik, boleh juga kita menggunakan sudu untuk nampak tekstur yang cantik.